Assalamualaikum guys. Hai, selamat pagi. Berapa minggu lagi cuti sekolah? So, tahun 2024, jom lawat Melaka. Mele Melaka kan? Ni Melaka. Right. So, komisen saya milik anda. Apa lagi? Ni kereta Puan Norma Stura. Kita kayuh sampai lunyai. Okey, kalau kita tengok depan dia, kereta apa ni? Oh, alamak. Alza Evan, kereta kelima berurusan dengan saya. Sales advisor dia Azmi. Alhamdulillah. So, insyaAllah Puan Norma Stura ni dah kali kelima beli kereta dengan saya. Beli menantu dia pun beli Arus, dia beli Myvi, lepas tu dia beli lagi. Tapi alhamdulillah, rezeki orang pencen. Rezeki orang pencen, jadi dia berajak nak pakai Azhar, kata nak bawa cucu ramai. Jadi mudahkan, kita mudahkan urusan dia. Yang paling penting, kereta kalau kita tengok dalam, guys, tengok dalam guys, masih lagi berplastik. Steering pun berplastik lagi. Kita bagi Puan Norma Stura untuk unwrapping plastik tersebut. So, saya sementara kita menunggu kedatangan Puan Norma Stura. Saya belanja kereta dia. Yang paling penting, jom bercuti dekat Melaka. Mana lagi? Melaka lah. Komisen saya milik anda, 017-622-3458 Azmi. Kereta kelima dengan Puan Norma Stura. Alright. Hai, inilah bermula dulu bagaimana saya menjual kereta yang pertama berurusan dengan saya. Dan akhirnya Puan Norma Stura ni dah beli kereta yang kelima. Kereta kelima dia kalau kita tengok. Ni Puan Norma Stura. Okey. Puan Norma Stura, apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni kereta pertama tadi. Dan ini ialah kereta yang kelima. Pro 2. Still lagi. Pro 2 di hati. Okey. So, senang tak? Saya panggil akak. Biasa panggil akak. Senang tak berurusan dengan Azmi, kak? Alhamdulillah, senang. Senang, dialog dia ringkas saja. So, betul ke beli kereta ni langsung tak pernah test drive? Tak. Tak, betul-betul ringkas, betul-betul ringkas. Yang paling penting, dapat tak komisen saya milik anda, kak? InsyaAllah dapat. Alhamdulillah. So, kita serahkan kunci kereta dengan cucu-cucunya lepas ni nak berjalan dengan kereta baru. Komisen saya milik anda, 017-622-3458 Azmi. Kita tak mahu sama-sama. Jom tangkap. Alright. Okay. Terima kasih. Sama-sama, kak. Okay.